A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatah ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah kita menyambung kembali perbincangan kita mengenai surah Al-Fatihah, dan pada hari ini kita akan menyambung ayat yang seterusnya, iaitu ayat di mana Allah Ta'ala telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Baik, perbincangan kita pada hari ini akan menyentuh banyak berkenaan hidayah. Sebab apa? Hidayah ini merupakan satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita menyangka bahawa hidayah itu hanya milik orang yang telah tersesat dan mereka perlukan hidayah supaya mereka kembali ke pangkal jalan. Padahal hidayah juga merupakan satu perkara penting bagi orang yang beriman supaya mereka mengenali jalan-jalan yang membawa kepada kebaikan dan juga jalan-jalan yang membawa kepada keburukan. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada sesiapa saja yang Dia kehendaki. Allahu yahdi may yasha. Dan Allah sajalah yang menentukan kepada siapakah hidayah itu patut diberikan. Di dalam ayat ini, dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, ia merupakan satu doa. Setelah mana kita menyebutkan Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Perkataan ihdi ini merupakan fi'lul amri. Cuma di dalam konteks ini kita mengatakan ia adalah fi'lul doa. Sebab apa fi'lul doa? Sebab pernyataan atau permintaan doa ini merupakan doa yang paling bermanfaat dan doa yang paling besar yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dikatakan bahawa anfa'u wa a'zamu ad-du'a'i du'aul Fatihah. Doa yang paling bermanfaat, doa yang paling hebat adalah doa di dalam surah Al-Fatihah. Dan di sinilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan hidayah, supaya diberikan petunjuk agar kita tetap berada di jalan as-sirat al-mustaqim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila menyebut tentang hidayah, kadang-kadang kita tidak memahami apakah itu hidayah. Biasa kita sebut kita perlukan hidayah, dia perlukan hidayah, mereka perlukan hidayah. Tetapi kita faham ataupun tidak apakah yang dimaksudkan dengan hidayah, terutamanya apabila kita minta daripada Allah SWT, ihdinas siratal mustaqim. Jadi terdapat beberapa maksud hidayah yang perlu kita fahami, yang kita perlu amati, yang perlu kita lihat dengan teliti. Maksud perkataan ihdina, apa yang kita minta daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi terdapat beberapa maksud hidayah. Yang pertamanya, hidayah adalah dikatakan sebagai al-irsyad. Al-irsyad bermaksud kecerdasan dan kecerdikan yang membawa kita dapat mengenali antara yang salah dan juga yang benar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kadang-kadang kita berada dalam kejahilan tanpa kita sedari. Dan kita menyangka jalan yang kita lalu itu adalah jalan yang benar, sedangkan jalan yang sedang kita lalui itu sebenarnya merupakan jalan yang salah, jalan yang menyebabkan kita tergelincir daripada landasan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kena doa sungguh-sungguh di dalam solat
Apabila kita menyebut ihdinas siratal mustaqim, minta Allah supaya kekalkan kita berada dalam landasan yang benar. Sebab itu kita nak menjadi orang yang cerdik, orang yang cerdas, yang mengeluarkan kita daripada kegelapan kejahilan kepada cahaya kecerdikan dan juga pandaian kita untuk menilai jalan-jalan yang banyak berada di hadapan kita. Yang pertama. Yang keduanya, al-hidayah. Bila mana kita menyebut ihdinas siratal mustaqim, ia bermaksud at-taufiq. Apakah maksud at-taufiq di sini? Kita nak setiap apa yang kita lakukan itu bersesuaian, bertepatan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kadang-kala kita menyangka apa yang kita lakukan itu adalah baik untuk diri kita. Sedangkan perancangan Allah itu merupakan cara yang berbeza. Jadi Allah Ta'ala tahu apa yang terbaik untuk kita dan kita nak menjadi orang yang betul-betul mengikut apa yang disarankan, apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, hidayah juga bermaksud al-ilham. Apakah maksud al-ilham? Al-ilham merupakan petunjuk supaya kita dapat mengatasi segala kesukaran, segala kesulitan, segala cabaran yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, hidup di dunia ini tidak dihamparkan dengan permaidani merah. Tidak dihamparkan dengan jalan yang mudah. Kehidupan yang kita lalui ini penuh dengan ranjau, dengan duri, dengan segala bentuk cabaran dan juga dugaan untuk melihat sama ada kita itu merupakan menjadi golongan yang beriman ataupun yang sebaliknya. Sebab itu, kita minta sungguh-sungguh daripada Allah Ta'ala, bila mana kita melalui jalan ini yang kita tahu di hadapannya terdapat banyak duri, banyak rintangan, kita minta daripada Allah Ta'ala supaya dipermudahkan untuk kita melalui jalan as-sirat al-mustaqim ini, supaya kita menemui cahaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sama-sama kita jadikan membaca surah Al-Fatihah ini dengan kefahaman, bukan sekadar kita baca tanpa kita ada rasa apa-apa di dalam jiwa kita, dan bila mana kita membaca dengan penuh penghayatan, kita akan merasai dan kita akan mengamalkan dalam kehidupan seharian kita. Seterusnya, al-hidayah juga membawa maksud ad-dilalah. Apakah maksud ad-dilalah? Bila mana kita melalui sesuatu jalan, kita nak Allah Ta'ala berikan tanda-tanda untuk kita sampai ke destinasi yang hendak kita tuju. Jadi kita nak Allah Ta'ala berikan kepada kita, ibarat seperti signboard, papan tanda. Papan tanda yang menunjukkan sama ada itu adalah jalan yang lurus, ataupun itu adalah jalan mati, ataupun di hadapannya ada construction sebagai contohnya, ataupun di hadapannya merupakan jalan selekoh yang berbahaya. Jadi kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita minta daripada Allah supaya memberikan petunjuk kepada kita supaya kita dapat mengenali jalan-jalan ini sama ada ia adalah jalan yang selamat ataupun jalan yang berbahaya. Jadi terdapat 4 secara ringkasnya maksud al-hidayah ini. Yang pertamanya, hidayah bermaksud al-irsyad, iaitu kecerdasan dan juga kecerdikan supaya kita boleh membezakan antara yang salah dan juga yang benar. Yang keduanya, at-taufiq, supaya kita melakukan sesuatu perkara itu bersesuaian dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga adalah al-ilham, petunjuk supaya kita dapat mengatasi segala cabaran, segala dugaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Dan yang terakhir adalah adilalah, sebagai signboard ataupun papan tanda untuk kita mengenali antara jalan yang lurus, jalan yang betul, jalan yang salah, jalan yang berbahaya dan sebagainya, supaya kita dapat melalui jalan yang menuju kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila mana kita berbicara tentang ayat ini, ihdinas siratal mustaqim,
perlu kita melihat dari sudut bahasa. Kenapa Allah Ta'ala menggunakan perkataan ihdina as-sirat? Ihdina as-sirat. Sebab di dalam bahasa Arab, kerap kali kata kerja digandingkan dengan huruf jar. Ila, bi, min dan sebagainya. Dan bila mana digabungkan kata kerja dengan huruf-huruf ini, ia membawa maksud yang berbeza. Jadi dalam ayat ini, Allah Ta'ala menyebut ihdinas siratal mustaqim, ihdina as-sirat. Jadi pada ayat ini tidak digabungkan kata kerja ihdi itu dengan huruf jar yang lain. Jadi persoalannya kenapa? Baik. Sebelum saya menerangkan kenapa Allah Ta'ala gunakan ihdina as-sirat, tidak menggunakan huruf jar yang lain, suka untuk saya membawa tuan-tuan dan perempuan sekalian untuk mengembara bersama saya melihat pembahagian orang-orang yang berada di atas jalan ini. Yang pertama adalah golongan ataupun orang yang jauh ataupun sesat jalan. Jadi bila orang ini jauh, sesat jalan, dia memerlukan petunjuk untuk menunjukkannya jalan sehinggalah dia sampai ke destinasi yang ingin dituju. Oleh itu, bila mana kita nak menggambarkan situasi ini, Allah Ta'ala akan menggunakan perkataan yahdi ila. Yahdi ila. Jadi yahdi ila ini menunjukkan bahawa seseorang itu telah tersesat dan dia memerlukan petunjuk untuk kembali ke jalan itu dan seterusnya meneruskan perjalanannya untuk menuju ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dia gunakan perkataan yahdi ila. Yang keduanya, golongan yang telah pun berada di atas jalan. Golongan ini telah pun berada di atas jalan. Yang pertama tadi, golongan yang masih belum berada di atas jalan. Mereka tersesat, sedang mencari jalan. Golongan yang kedua pula, mereka telah pun berada di atas jalan tersebut. Cumanya mereka ini tidak mengetahui sama ada di hadapan mereka terdapat jalan yang selamat ataupun jalan yang berbahaya. Jadi apabila keadaan ini, Allah Ta'ala akan menggunakan yahdi at-tariq. Maksudnya Allah Ta'ala tidak menggunakan huruf jar untuk digandingkan dengan kata kerja tersebut. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Ta'ala menggunakan ihdina as-sirat. Ihdina as-sirat, tidak menggunakan huruf jar. Manakala yang ketiga adalah golongan yang fokus kepada matlamat. Kepada matlamat sesuatu perkara itu yang ingin dicapai. Sebab itu bila fokusnya adalah matlamat, maka yang digunakan adalah yahdi li. Yahdi li. Kita ada tiga. Yang pertama yahdi ila. Yang kedua yahdi tanpa huruf jar. Dan yang ketiga adalah yahdi li. Saya ulang sekali lagi. Yahdi li, yahdi ila merujuk kepada golongan yang tersesat. Mereka sedang mencari jalan. Dan petunjuk akan membawa mereka kepada jalan tersebut dan mereka akan meneruskan berjalan dan mencari cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala perkataan ataupun kata kerja yahdi tanpa huruf jar menunjukkan bahawa mereka telah pun berada di atas jalan tersebut, cuma mereka tidak tahu jalan manakah di hadapan mereka itu terdapat perkara ataupun jalan yang selamat ataupun jalan yang berbahaya. Jadi digunakan yahdi tanpa digandingkan dengan huruf jar. Manakala yahdi ila, yahdi li menunjukkan apa? Menunjukkan matlamat sesuatu perjalanan itu. Saya akan terangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan yahdi li ini. Cuma persoalannya di sini sekarang, hidayah manakah yang perlu kita miliki? Jawapannya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita perlu memiliki semua hidayah yang saya sebutkan sebentar tadi. Kenapa? Yang pertama, kadang-kadang kita tersesat, kita perlukan hidayah untuk membawa kita kembali ke jalan yang sebenar dan meneruskan perjalanan kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, apabila kita berada di atas jalan, kita perlukan juga hidayah untuk kita kenal pasti jalan manakah yang membawa kepada keselamatan dan jalan manakah yang membawa kepada bahaya. Jadi apabila kita mengenali jalan-jalan ini, mudah untuk kita nak melalui
jalan ataupun sirat al-mustaqim. Dan yang seterusnya, apabila jalan yang kita lalui itu terputus disebabkan gangguan tertentu, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya menyambungkan kembali jalan yang kita lalui itu, dan jalan tersebut dapat membawa kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila mana ahli syurga, bila mana dia masuk ke dalam syurga, dia akan menyebutkan Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Alhamdulillah, Allah telah memberikan hidayah kepada ini. Ini apa? Syurga, nikmat yang mereka perolehi setelah mereka berada di syurga. Jadi kita nak tuan-tuan dan puan sekalian, bila mana kita berada di syurga nanti, kita akan menyebutkan ayat ini, Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Semoga kita menjadi golongan yang sentiasa mencari hidayah Allah, bukannya menunggu hidayah turun dari langit. So manusia itu sifatnya lemah, dan seorang yang lemah memerlukan cahaya untuk membawanya kembali berada di landasan yang sebenar. Oleh itu tuan-tuan dan puan sekalian, di dalam Al-Quran tidak ada penggunaan perkataan yahdi lis-sirat. Seperti mana yang sebutkan tadi, yahdi li merujuk kepada matlamat. Yahdi li as-sirat, yahdi lis-sirat, li ini menunjukkan kepada matlamat. Kemanakah yang ingin kita tuju? Jadi persoalannya, kenapa Allah Ta'ala tidak menggunakan yahdi lis-sirat, tapi Allah Ta'ala menggunakan ihdina as-sirat, terus masuk kepada objeknya? Jawapannya adalah as-sirat, jalan ini bukanlah matlamat. Jalan ini hanyalah wasilah yang membawa kita untuk menuju kepada matlamat. Sebab itulah Allah Ta'ala menggunakan ihdina as-sirat. Allah Ta'ala tidak menggunakan ihdina lis-sirat, sebab li ini menunjukkan maksud apa? Maksud matlamat. Dan kita boleh melihat dalam ayat-ayat lain untuk kita memahami apakah yang dimaksudkan dengan matlamat ini. Seperti mana yang Allah Ta'ala sebutkan dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-17, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Allah lah yang berhak membangkitkan budinya ke atas kamu, di mana Allah Ta'ala memimpin kamu kepada iman. Jadi iman ini merupakan matlamat. Manakala at-tariq itu adalah wasilah, cara untuk kita sampai kepada matlamat. Begitu juga dengan ayat yang disebutkan dalam surah Yunus ayat yang ke-35, Allah Ta'ala menyebutkan Qulillahu yahdi lil haq. Katakanlah Allah itu memberikan petunjuk kepada jalan kebenaran. Jadi kebenaran juga adalah matlamat, matlamat yang perlu kita capai, yang perlu kita tuju. Dan inilah destinasi yang membawa kita menuju ke dalam syurga. Jadi as-sirat, ihdinas siratal mustaqim. As-sirat itu bukanlah matlamat, tetapi dia adalah wasilah ataupun cara untuk kita menuju kepada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga mencari jalan kebenaran yang sebenar. Tuan-tuan, hari ini dunia teknologi, dunia tanpa sepadan menyebabkan kita terkeliru dengan berita-berita yang disampaikan kepada kita. Kadang-kadang kita confuse mana satu benar, mana satu yang salah. Kadang-kadang yang benar disangka salah, yang salah disangka benar. Jadi keberadaan kita di atas muka bumi ini, bila mana kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, kita membaca surah Al-Fatihah pada setiap hari, mintalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dikeluarkan kita daripada jalan-jalan yang dilihat benar tetapi salah, dan kita minta daripada Allah Taala supaya menjadikan kita mengenali jalan-jalan yang berada di hadapan kita ini, yang pada zahirnya mungkin nampak benar tetapi salah, ataupun jalan yang salah dilihat sebagai batil, dilihat sebagai benar. Ini merupakan tipu daya syaitan yang memerlukan kita untuk meminta petunjuk dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, menyentuh tentang persoalan ataupun perbincangan kita mengenai kenapa Allah Ta'ala menggunakan ihdina as-sirat, tidak menggunakan ila
ataupun li bergandengan dengan kata kerja tersebut nak menunjukkan bahawa yang pertamanya, setiap jalan itu sebenarnya adalah dikhususkan kepada mereka yang telah pun berada di atas jalan dan juga mereka yang masih belum berada di atas jalan tersebut. Maksudnya, golongan yang sesat juga boleh meminta hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka berada di jalan tersebut, dan mereka yang berada di jalan tersebut juga perlu memohon hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mereka mengenali antara jalan yang selamat dan juga jalan yang berbahaya. Sebab itu minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah kenalkan kita kepada jalan-jalan ini dan supaya Dia mengembalikan kita ke jalan yang lurus apabila kita mula tergelincir dan mula untuk mencari jalan lain yang bertentangan dengan jalan lurus yang Allah telah tetapkan. Ihdinas siratal mustaqim. Perkataan ihdina ini juga perlu kita fahami dengan lebih mendalam, sebab ihdina ini bukan sekadar kita minta petunjuk. Petunjuk yang dimaksudkan di sini adalah, ya Allah, tetapkanlah kami atas agama supaya tidak tergelincir. Tuan-tuan, antara nikmat yang besar yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita adalah berada di atas jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di atas jalan Islam. Inilah nikmat yang perlu kita syukuri dan jangan sia-siakan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada diri kita. Dan selalulah kita berdoa, ya Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, janganlah kau palingkan hati kami setelah Engkau memberikan hidayah. Jadi apabila Allah Ta'ala telah memberikan hidayah kepada kita, minta Allah Ta'ala tetapkan sabat hati kita ini terus berada di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita minta daripada Allah Ta'ala juga supaya ditambahkan hidayah supaya kita lebih mengenali jalan-jalan yang berada di hadapan kita. Dan kita nak Allah Ta'ala berikan jalan yang lurus pada masa hadapan seperti mana Allah Ta'ala kurniakan jalan yang lurus pada masa yang lalu. Jadi kita minta Allah Ta'ala perbaharui hidayah yang dikurniakan kepada kita ini supaya kita terus kekal berada di atas landasan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selain daripada perkataan ihdina, terdapat beberapa perkara juga yang boleh kita lihat dari perspektif bahasa. Mungkin kita boleh bertanya, di dalam ayat yang sebelumnya Allah Ta'ala menyebutkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Didahulukan perkataan iyyaka, dan saya telah jelaskan dalam sesi yang lepas, didahulukan perkataan iyyaka ini membawa maksud takhsis, mengkhususkan sesuatu. Jadi persoalan, kenapa Allah Ta'ala tidak menyebut iyyana ihdi? Iyyana ihdi. Hanya kepada kamilah Allah Ta'ala beri hidayah. Sebabnya, yang pertama, seperti yang saya sebutkan tadi, bila mana kita Allah Ta'ala mendahulukan iyyana ihdi, ia membawa maksud takhsis. Sedangkan ayat ini membawa maksud yang berbeza. Maksud bahawa ia tidak mengkhususkan hidayah itu untuk kita saja. Jadi kita tidak berdoa untuk mendapatkan hidayah itu hanya untuk diri kita. Dan agak pelik bila mana kita berdoa, Allahumma hdini wala tahdi ahadan siwaya. Ya Allah, kurniakanlah hidayah kepada aku dan janganlah kau beri hidayah kepada orang lain. Jadi hidayah ini milik semua. Hidayah Allah merupakan satu nikmat yang perlu kita doa, bukan saja kepada diri kita, kita doa juga kepada keluarga kita, kita doa juga kepada sahabat kita, kita doakan juga kepada rakan-rakan kita, kita doakan juga kepada masyarakat kita, dan kita doakan juga kepada negara kita, supaya keseluruhan makhluk yang berada di atas muka bumi ini mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingatlah, hidayah untuk semua, bukannya untuk diri kita sahaja. Kita nak didik diri kita supaya tidak menjadi seperti orang yang mempunyai sikap individualistik. Kita nak menjadi orang yang sentiasa bersama dengan Islam, bersama dengan jamaah, supaya pergerakan dalam jamaah itu membawa kita ke jalan yang benar. Persoalan seterusnya adalah, kenapa Allah Ta'ala menyebutkan ihdina, Allah Ta'ala tidak menyebutkan ihdini? Jawapannya,
Yang pertama, ia ada kaitan dengan ayat yang saya terangkan sebelum ini, iaitu iyyaka na'budu. Perkataan nun di situ menunjukkan lafaz jamak, bukannya lafaz tunggal. Jadi apabila Allah Ta'ala menunjukkan lafaz jamak, ia menunjukkan kepentingan berjemaah ataupun kepentingan berada dalam kesatuan, dalam perpaduan. Jadi penggunaan ihdina selari dengan ayat sebelumnya, iaitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang kedua, kenapa kita sebut ihdina? Kita berdoa beramai-ramai nak menunjukkan kita ini mencintai orang lain seperti mana kita mencintai diri sendiri. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, jangan jadi orang yang bersifat terlalu mementingkan diri sendiri sehingga sanggup mendoakan keburukan orang lain. Tetapi doalah supaya orang lain turut mendapat hidayah seperti mana Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada kita. Jadi nak menunjukkan bagaimana kita mencintai orang lain seperti mana kita mencintai diri kita sendiri. Yang ketiga adalah untuk menghidupkan roh jamaah itu sendiri. Bila kita menyebut ihdinas siratal mustaqim dan kita sebut doa ini di dalam solat secara berjamaah di masjid bersama dengan para makmum yang lain yang diimamkan oleh seorang imam, kita nak doakan supaya bila mana kita berjalan di atas muka bumi Allah ini dalam keadaan beramai-ramai, mereka inilah yang boleh membantu kita untuk memberitahu, mengingatkan kita bahawa itu adalah jalan yang salah, ini adalah jalan yang betul, supaya bila mana kita berjalan berjemaah sebegini, kita tidak menjadi seperti seekor kambing yang jalan bersendirian sedangkan diikori oleh serigala-serigala yang sedang memburu. Jadi seekor kambing jalan secara berjemaah lebih selamat daripada seekor kambing yang jalan bersendirian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, bila mana kita melihat ayat-ayat Quran ini, kita perlu melihat kaitannya dengan ayat-ayat yang sebelum dan juga selepasnya. Sebab melihat ataupun memahami sesuatu ayat itu perlu diteliti dari sudut maknanya, dari sudut konteksnya, dan konteks ini memberikan gambaran ataupun makna yang sebenar terhadap pemahaman kita kepada ayat tersebut. Jadi ihdinas siratal mustaqim juga perlu kita lihat kaitannya dengan ayat-ayat sebelumnya. Yang pertamanya adalah Rabbil Alamin. Jadi apa kaitannya ayat Rabbil Alamin dengan ihdinas siratal mustaqim? Seperti yang saya jelaskan sebelum ini, Rabb itu maksudnya pendidik. Jadi tugas pendidik adalah memberikan hidayah kepada makhluk. Jadi tuan-tuan sekalian, Allah ini Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dia adalah pendidik. Dia bukan sekadar Tuhan yang menciptakan kita, tapi Allah Ta'ala mendidik kita dan memberikan kita hidayah. Jadi tuan-tuan, mintalah daripada pendidik kita ini supaya dikurniakan hidayah berterusan ketika mana kita berada di dunia, supaya kita sampai dengan apa yang telah ditetapkan kepada kita dan kita melalui jalan yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala ini dengan penuh ketaatan dan juga mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang keduanya adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim, apakah kaitannya dengan ihdinas siratal mustaqim? Kaitannya adalah sesiapa yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ini menunjukkan Allah Ta'ala mengasihinya, menyayanginya. Jadi tuan-tuan sekalian, kita minta daripada Allah supaya dikurniakan hidayah untuk kita mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kasih sayang Allah Ta'ala ini sangat besar nilainya kepada seorang hamba yang diciptakan oleh penciptanya, supaya apabila dia kembali kepada Allah nanti kembali dengan penuh rahmat dan mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya perkataan iyyaka na'budu. Apa kaitannya iyyaka na'budu dengan ihdinas siratal mustaqim? Tuan-tuan, melakukan ibadah memerlukan kita melakukannya dengan cara yang betul dan juga sahih.
Jadi nak melakukan sesuatu ibadah itu dengan cara yang betul dan juga sahih memerlukan kita untuk mendapatkan hidayah daripada Allah SWT. Sebab seperti yang saya sebutkan sebelum ini, hidayah akan memberitahu kita, mengenalkan kita antara jalan yang selamat dan juga jalan yang berbahaya, antara kebenaran dan juga kebatilan. Jadi minta hidayah daripada Allah Ta'ala supaya bila mana kita melakukan ibadah, kita lakukan ibadah berdasarkan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebenarnya kaitan antara iyyaka nasta'in dan juga ihdinas siratal mustaqim. Apa maksud iyyaka nasta'in? Hanya kepada engkau lah kami memohon pertolongan. Jadi kita tanya, pertolongan apakah yang kita minta daripada Allah Ta'ala? Kita minta tolong daripada Allah Ta'ala supaya menggunakan kita hidayah, dan dengan hidayah inilah yang akan membantu kita untuk mencapai syurga Allah SWT dan juga mendapat redanya yang sangat bernilai bagi seorang yang bernama hamba. Sebenarnya an'amta alaihim, apa kaitannya dengan ihdinas siratal mustaqim? An'amta alaihim merupakan satu nikmat yang dikurniakan kepada orang yang mengikut as-sirat al-mustaqim. Oleh itu, bila mana Allah Ta'ala berikan nikmat, itu bermaksud Allah Ta'ala telah memberikan hidayah kepadanya. Dan kita tak nak menjadi seperti golongan yang disebutkan selepasnya, iaitu al-maghdub dan juga ad-dhalin. Kita nak Allah Ta'ala berikan an'amta alaihim kepada mereka hidayah, supaya hidayah inilah yang akan menjadi petunjuk, menjadi cahaya bagi kita untuk berjalan, meneruskan sakit-baki kehidupan kita di atas muka bumi ini. Dan yang terakhir adalah ad-dhalin. Hidayah lawannya adalah kesesatan. Sebab itu Allah Ta'ala minta kita sebagai manusia untuk kita selalu pohon hidayah supaya kita tidak menjadi orang yang sesat. Pohonlah hidayah, tuan-tuan dan puan sekalian. Supaya hidayah ini akan membawa kita mengenali jalan-jalan yang sesat. Hari ini sukar bagi kita untuk mengenali mana satu jalan yang lurus, mana satu jalan yang sesat. Dan kita minta daripada Allah Ta'ala supaya dikenalkan kepada kita antara jalan yang hak dan juga jalan yang batil. Ihdinas siratal mustaqim. Persoalan seterusnya, kenapa Allah Ta'ala menggunakan perkataan sirat, tidak menggunakan perkataan lain seperti tariq ataupun sabil? Sirat mengikut timbangan fi'al. Dalam bahasa Arab, sirat, perkataan sirat ini mengikut timbangan fi'al. Manakala tariq dan juga sabil mengikut timbangan fa'il. Jadi terdapat perbezaan di antara fi'al dan juga fa'il. Fi'al membawa maksud rangkuman keseluruhan. Jadi apabila kita menyebut sirat, ia menunjukkan rangkuman keseluruhan mereka yang berada di atas jalan tersebut. Maksudnya jalan tadi tidak hanya dikhusus kepada orang yang telah pun berada di atas jalan, tapi ia juga adalah untuk mereka yang tersesat, dan kita nak mereka ini kembali ke jalan tersebut. Dan kalau tariq menggunakan perkataan timbangan fa'il, ia tidak membawa maksud sebegini. Jadi digunakan sirat di atas timbangan fi'al nak menunjukkan bahawa yang dimaksudkan dengan jalan ini adalah jalan yang merangkumi keseluruhan mereka yang berada di atas jalan ini, sama ada mereka ini telah pun berada di atas jalan tersebut ataupun mereka sedang tersesat dan akan kembali ke jalan yang lurus itu. Kemudian as-sirat al-mustaqim. As-sirat al-mustaqim. Kenapa as-sirat ini dimulakan ataupun di hadapannya diletakkan dengan alif lam? As-sirat. Kenapa tidak disebutkan sirat, siratan mustaqimah? Kenapa disebutkan as-sirat al-mustaqim? Bila mana dimasukkan al di sini, ia menunjukkan pengkhususan. Maksudnya as-sirat ini merupakan satu jalan saja.
Apakah jalan itu? Itu jalan Islam. Jadi tidak ada jalan lain yang menyamai jalan ini kecuali jalan Islam. Sebab dia disebutkan as-sirat dalam bentuk ma'rifah, tidak disebutkan sirat dalam bentuk nakirah, nak menunjukkan bahawa jalan itu adalah jalan yang satu dan tidak ada jalan lain yang boleh menyamai jalan ini. Kemudian digandingkan as-sirat dengan al-mustaqim, nak menunjukkan bahawa jalan itu adalah jalan yang lurus, dan dimaksudkan dengan jalan yang lurus itu adalah Islam itu sendiri, dan jalan ini merupakan jalan yang pendek dan juga dekat berbanding jalan yang bengkak-bengkok. Jadi jalan yang lurus itu sebenarnya dekat, pendek berbanding jalan yang bengkak-bengkok, tapi malangnya kita pada hari ini memilih jalan yang bengkak-bengkok berbanding jalan yang lurus. Kemudiannya perkataan as-sirat juga didatangkan dalam bentuk mufrad. Didatangkan dalam bentuk mufrad, tidak didatangkan dalam bentuk jamak. Dan kita boleh mencari lafaz as-sirat di dalam Al-Quran, tapi kita tidak akan menjumpai lafaz as-sirat ini dalam bentuk jamak. Jadi tujuannya nak menunjukkan bahawa as-sirat ini hanyalah satu dan tidak banyak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, saya suka untuk menyebutkan apa yang disebutkan oleh Ar-Razi berkenaan dengan as-sirat al-mustaqim ini. Beliau menyebutkan bahawa yang dimaksudkan dengan as-sirat al-mustaqim ini adalah, yang pertama, ia merupakan jalan yang paling pendek dan juga dekat sebab ia tidak bengkak-bengkok. Yang kedua, jalan yang lurus hanyalah satu, maka selainnya adalah jalan yang bengkak-bengkok. Yang ketiga, jalan yang lurus membawa kita ke destinasi berbanding jalan yang bengkok yang menyebabkan kita tergelincir. Dan yang keempat, jalan yang lurus ini tidak mengubah perjalanan kita. Sebab apa? Jalan lurus adalah lebih mudah berbanding jalan yang bengkak-bengkok, menyebabkan kenderaan kita rosak dan sebagainya, menyebabkan perjalanan kita tersangkut dan sebagainya. Dan inilah yang disebutkan sebagai as-sirat al-mustaqim, jalan yang lurus yang tidak mengubah perjalanan kita, yang berikan ketetapan kepada kita untuk menuju jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kesimpulan pada perbincangan kita pada hari ini, yang pertama, hidayah itu milik Allah. Hidayah itu milik Allah. Siapalah kita untuk menetapkan atau mengatakan mereka itu sesat, mereka itu betul? Pohonlah hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana tanpa hidayah kita akan goyah, kita akan susah, kita akan rebah. Yang kedua, fahamilah hidayah bukan sekadar untuk mereka yang telah tersesat, hidayah juga untuk mereka yang telah pun berada di atas jalan. Supaya apa? Supaya mereka yang telah berada di atas jalan ini akan mengetahui jalan yang selamat dan juga jalan yang berbahaya. Sebab itulah banyakkan berdoa supaya Allah Ta'ala menjadikan kita sebagai orang yang dapat mengenali antara dua jalan ini. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan sekalian, bila mana kita menyebut ihdinas siratal mustaqim, sebenarnya Allah Ta'ala memberikan jawapan kepada permintaan kita ini. Jawapannya ada pada surah Al-Baqarah, di mana Allah Ta'ala telah mengatakan, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Inilah kitab yang tidak ada keraguan baginya dan sebagai petunjuk bagi golongan yang bertakwa. Apa maksudnya? Bila mana kita meminta hidayah daripada Allah, ihdinas siratal mustaqim, apa Allah Ta'ala kata? Sekiranya engkau inginkan hidayah, maka inilah kitab. Dzalikal kitab la raiba fi. Inilah kitab yang tidak ada keraguan baginya dan ia merupakan hudan, petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Dan natijahnya daripada mereka yang memohon hidayah, dan kemudian Allah Ta'ala kata pohonlah hidayah berdasarkan apa yang telah ditekan oleh Al-Quran. Natijahnya Allah Ta'ala menyebutkan ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka inilah yang berada di atas petunjuk Allah yang dikudakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka inilah golongan yang berjaya. Berjaya bukan sekadar di dunia, tapi juga berjaya di akhirat. Sama-sama kita mohon hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Perbanyakkan doa pada setiap hari, dan apabila kita membaca ihdinas siratal mustaqim, setiap kali kita membacanya di dalam solat, maka rasailah bahawa kita sedang minta daripada Allah SWT. Mintalah sungguh-sungguh hidayah ini
seperti mana kita minta Allah Ta'ala gunakan nikmat rezeki kepada kita. Jadi hidayah juga sangat penting tuan-tuan dan puan sekalian, supaya hidayah ini akan membawa kita ke destinasi yang kekal abadi. Sekadar itu saja. Teruskan bersama kami di Tadabbur Center. Jemput untuk like dan juga share laman Tadabbur Center, dan kita juga telah mempunyai Instagram, dan juga boleh melayari video-video yang berkaitan dengan program Tadabbur ini di www.tadabburcenter.com. Sekadar itu saja. Yang baik itu datang daripada Allah SWT, yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.